Perkhidmatan Sokongan Hospital atau Hospital Support Services telah diswastakan, dan ini telah diteruskan sampai sekarang, dan concession yang terbaru itu telah tamat pada tahun 2011, dan selepas itu pada bulan Disember tahun 2012 Kabinet telah pada kali yang lagi sekali telah membuat keputusan untuk menyambung lagi concession ini untuk 3 syarikat yang asal, iaitu Faber, Radicare dan Mediwest, dan telah membuat keputusan untuk menambah 2 lagi syarikat untuk Sabah dan Sarawak, iaitu Sedafiat dan One Medicare. So dari 3 syarikat kita ada 5 syarikat. Dan selepas keputusan Jaman Menteri pada tahun 2012 sampai sekarang, perbincangan tentang kontrak telah dilakukan dan ini telah muktamad, dan pada hari ini perjanjian baru telah ditandatangani supaya mereka boleh teruskan perkhidmatan ini untuk 10 tahun yang akan datang. Dan seperti saya sebut di dalam ucapan saya tadi, itu melibatkan 6 bidang services di dalam hospital kerajaan, dan tambah dengan 2 konsep baru yang dituju kepada sustainability. Ia termasuk energy management and facility management services, termasuk waste management. Ini adalah konsep-konsep baru yang telah dimasuk, dan ada beberapa penambahbaikan yang telah dibuat kepada konsesi ini. Konsesi ini melibatkan cuma 148 hospital yang tersedia ada di dalam concession dahulu. Untuk hospital baru, ia akan dibuat melalui tender, open tender system, di mana concessioner boleh mengambil bahagian dan mereka yang lain daripada luar pun boleh mengambil bahagian. So baru-baru contoh National Cancer Center telah diberi melalui open tender macam itu, dan hospital Shah Alam maksud saya, dan hospital yang lain. Selain daripada ini, kita telah meningkatkan lagi, menambahkan lagi penalti atau deduction yang boleh dikenakan kepada ke atas mereka kalau ada apa-apa kekurangan di dalam kerja atau perkhidmatan yang diberi, dan ada mekanisme pemantauan yang lebih kuat secara berterusan untuk pastikan perkhidmatan diberi ini adalah sewajar dengan KPI yang telah ditetapkan. Dan untuk bantu di dalam proses ini, gearing ratio pun telah ditambah yang akan membenarkan pihak kementerian untuk mengenakan deduction yang lebih banyak kepada ke atas apa-apa kekurangan di dalam perkhidmatan itu. Kalau ada mana-mana perkara yang dipanggil critical event yang menjajaskan perkhidmatan, contohnya kalau bekalan api kepada Dewan Pembedahan tidak sampai dan disebabkan oleh itu kita tidak boleh teruskan dengan pembedahan, dan ini akan membenarkan kita untuk membuat pemotongan atau deduction 5% daripada kos perkhidmatan itu. So ini adalah untuk pastikan bahawa secara berterusan perkhidmatan ini boleh diteruskan tanpa apa-apa gangguan. Dan seperti yang saya telah sebut tadi, elemen sustainability termasuk energy management, indoor air quality, dan waste management, iaitu recycling,
telah dimasuk di dalam kontrak ini, dan ini serba sedikit daripada ciri-ciri penambahbaikan yang telah dibuat kepada kontrak ini, dan saya berharap melalui proses yang telah memuktamadkan perjanjian ini, konsesioner boleh terus kerja secara lebih selesa dan mereka boleh buat perkhidmatan yang selaras dengan harapan kementerian dan masyarakat Malaysia pada keseluruhan. Okey, ada apa-apa soalan? Datuk Sri, yang pasal deduction tu kiranya pemerintah tidak berparti dengan khidmat yang diberikan. So dalam bentuk peratus saja ke? Ya. Dia ada formula. Kalau satu berapa hari mengikut formula. Kali ini lebih berat lagi lah. Lebih berat daripada dulu. Ya. Dulu berapa dah? So that we can do a comparison. The one you ask my technical officers. Technical officers, he will give you. After I've gone, you can ask him. So he will tell you all the details. Dr. Sri, in terms of medical waste, do you see an increase from the government hospitals, or the existing concessionaires, can they handle the? Well, there's a lot of waste in the hospital. There is of course the biological waste, which is quite different, like blood and tissues and all. That one, there's special arrangement to deal with it, right? It doesn't go in through the normal mechanism of dealing. Then the normal waste, hospital also has got bottles, paper, cardboard, and all those kind of things. So those things is where that waste management is where they have to use principles of reducing and recycling, and so that we can actually promote the concept of sustainability. Okay. Dr. Sri, any specific reason why you took the ministry so long from 2011 until recently to decide on a new contract? This kind of contract not easy to do, because we will propose something, they will not agree. They will propose something and we will not agree. So this is one element. It involves so many elements. So necessarily these discussions have to go on until you reach a level where both people can agree to this, right? We, of course, our aim will be to become hard as possible, as cheap as possible. Their aim will be to make sure that they are sustainable and they can do the service in a proper manner. So there will be two angles. So we will go on our angle, they will go on their angle. So we have to take time to come to a balance. How much is the entire contract worth? It's about 1.3 billion ringgit per year. 1.3 billion per year. 140. For the 5 companies, for the total 5. Total. 1.3 per year. Per year. Okay? Sri, Thank you. On MIC. Yeah, every day you can have question. Can I get? Recently, there are a lot of people claiming upload of videos being doctored and so on. I don't want to comment on that. Yeah, sure. I don't comment on anything which is not official. Okay? Datuk Sri, yang persoalan ni kita boleh jimat kerajaan boleh jimat. Ya, itu you kena tanya UKAS. Kerana mereka yang tanggung jawab tentang penswastaan. So di dalam pengalaman kita dan pengalaman di dalam negara-negara yang lain pun, ia menunjuk bahawa bila you buat menswastakan kepada satu syarikat yang mempunyai pengkhususan di dalam jalankan satu-satu aktiviti tertentu, ada kemungkinan kita boleh kurang cost. That's a principle behind it. Contohnya kita buat sendiri, satu isu ialah kita kena mewujudkan pengkhususan di dalam itu dan pelaburan yang tinggi untuk pastikan tidak ada teknologi, alat, jentera dan tenaga kerja. So bila kerja kita banyak, tapi our core business is merawati pesakit.
Our core business is not to sapu terandas ke atau sapu lantai ke apa. So kalau kita simpan core business untuk rawat di pesakit dan tanggungjawab untuk cuci tandas itu beri kepada mereka yang pandai di dalam cuci tandas. So that is the basic principle. So that is what in many parts of the world. But to make sure that the costing is actually cheaper by so doing, that's the responsibility of UCAS. So they were the ones who are doing this. So they should have calculated what would have been the cost if we do it here, what would be the cost if we outsource, and they should have satisfied themselves it's cheaper to outsource than to do it ourselves. Okay? Okay. Dr. Sri, previously hospitals in Sabah and Sarawak are served by which company, or this is the first time? This is the first time. They had probably they would have their own local simple contractors. Faber was doing it. Faber was doing it. Faber was doing it. Faber was doing it. For both states, yeah. It was. Yeah, okay. Sorry, I didn't know that. I'm quite far from this thing. So the company name also I don't know. So right, right. Okay, that's it. Okay. Terima kasih.